Mangsa bernama Fauzia Fadil, umur 15 tahun. 15 tahun? Mudanya. Kawan-kawan dia kata dia tak ada boyfriend. Ya, tapi dia suka surf di internet kan. So, maybe dia jumpa boyfriend kat internet. Habis rahsia. Mungkin boyfriend dia lebih tua dari dia. Inspektor Roslan. Ya, Roslan sini. Siapa ni? Dia dan True Love 76 selalu email each other. Diorang akan jumpa dekat chat room WhatsApp. True Love ni dia seorang pemburu seks internet. Oh, stop. Kau nampak tak orang yang pakai topi? Inspektor! Okey tak? Kau tengok aku okey ke tak? Bangun. Pelan. Okey, pelan. Pelan. Boleh. Siapa langkah? Tak tahu. Tadi saya masuk kereta terus nampak dia lalu macam itu je. Ada musuh ke apa? Tak tahu. Naik ke hospital tak? Tak payah. You sure not? Tak payah. Sir! Sir, apa jadi? Sir nak pimpin saya tak? Dah, Lisa. Kau jangan over. Sir jatuh ke apa ni? Tak, aku lagi sikit kena langkah. Ni kerja orang yang ugut Sir tu Sir, don't worry. Kita akan tangkap dia. Aku rasa dia ni memang nak bunuh aku. Tapi sayang, aku tak dapat tengok dia punya update semalam. Anyway, ada updates pasal kes bunuh diri tu tak? Ada. Saya dengan Lisa dah siasat kes bunuh diri beberapa bulan ni. Ya, ada 2 kes, Sir. Yang pertama, Atira Hafiz, 15 tahun. Dia minum racun, bunuh diri. Yang kedua, Rafida Wahid, 16 tahun. Dia terjun daripada flat. 2 kes. Ada autopsi? Tak ada, cuma ada gambar je. Okey, both of you, aku nak korang interview kawan-kawan, saudara mara, jiran, mak bapak. Tengok ada kena-mengena tak dengan kes Fauzia. Dah 3 budak mati kan? This have to stop. We must find him. Understand? Ini gambar Atira tahun lalu. Fauzi, dalam gambar ni dia nampak happy Ya. Tapi sejak ibunya meninggal dunia awal tahun ini, dia jadi muram. Dia memang rapat dengan ibu dia. Sejak itu, dia seolah-olah give up dengan dunia. Dia ada personal laptop. Ada? Itu adalah hobi dia. Surf internet. Surf internet. Internet. Tu je Ida. Maksud saya Rafida minat. Makcik tahu tak kalau Rafida ada apa-apa masalah? Anak saya, dia pemalu. Tak ramai kawan.
komputer itulah tempat menghiburnya. Tapi sebelum dia meninggal dunia, saya nampak dia gelisah. Saya tanya dia. Dia cakap tak ada apa-apa. Saya suruh mak busu dia cakap dengan dia. Tapi Atira kata dia malu nak cerita. Cik Hafiz tahu website mana dia suka pergi? Hari itu Cik Adil juga ada tanya perkara yang sama pada saya. Aidil dah berbual dengan Cik Hafiz? Dia kata dia nak buat research untuk laman blog dia. Dan saya dah bagi tahu pada dia yang Atira suka masuk Chat room. Dia kata dia ada kawan baru. Makcik tahu tak apa username dia? Username? Kawan baru dia. Love. Macam ada nama perkataan love tu. Tu aja yang makcik tahu. Saya tak tahu dengan siapa dia chatting lah. Tapi mungkin kawan dia tahu. Nama kawan baik dia. Alia tahu siapa nama kawan Atira dalam chat tu? Nama dia Love Always. Love Always? Bukan True Love? Bukan. Sebenarnya rahsia. Tapi Tira ada juga cerita kat saya. Rahsia? Apa sebab ni korang nak rahsia-rahsia ni semua ni? Sebab Love Always tak nak sesiapa tahu pasal dia. Biar Alia tahu pasal dia tak? Dia lebih tua dari Tira. Tua? Berapa umur dia? Dalam 20 lebih atau 30. Dan dia dah lama break dengan girlfriend dia. Tira cakap dia mesti kerja office. Sebab kalau nak jumpa mesti lepas office hours. Tapi tak tahu dia kerja kat mana. Alia ada demi gambar? Tak ada. Tapi yang pelik, lepas Tira jumpa dia berapa kali, Tira terus tak nak cakap apa-apa lagi dengan saya. Dia mula muram. Lepas tu dia tak nak jumpa saya lagi. Saya ingat dia marah atau merajuk dengan saya. Tapi abang dia cakap... Luis. Siapa? Cakap balik nama tu. Abang Adil. Abang Adil. Abang ini adalah jumpa Alia. Apa dia kata? Abang Adil cakap, Tira tak merajuk. Tapi dia diperas ugut. Dan Abang Adil cakap, jangan jumpa orang yang kita baru kenal kat chat room. Betul. Betul apa Abang Adil kata. Ingat Alia. Jangan jumpa orang yang baru kenal kat chat room. Okey? Ingat pesan Abang Adil. Hani tahu apa nak buat kan? Tolonglah, Abang. Tolong. Hani tak nak. Hani, tak dengar cakap abang ke? Hani tahu apa akan terjadi kalau Hani tak menepati janji kan? Abang sayang kan? Tak nak. Tak ada laptop? Tak. Sejak dia meninggal, mak dia dah jual lah laptop dia. Ayah Tira pula dah campak laptop dia. Jadi ada 2 atau 3 pemansa seks? No, Julia. Satu aja. Mangsa pertama dengan mangsa kedua tak ada laptop kan? Tak ada bukti. Tapi MO sama. Dan dia suka take advantage of budak-budak yang ada masalah. So, mungkin dia ada a few account. Siapa dia, Julia? Bila kau tangkap pemburu seks internet, kau akan terkejut. Because dia nampak normal. Mungkin dia kerja sebagai engineer, fireman, or even CEO. Komuniti dan keluarga semua hormat dia. Ini tak mengira bangsa, umur atau latar belakang sosioekonominya. So, to cut the story short, Love Always dengan True Love ni orang-orang macam career man macam aku, macam Saleh. Kan? Jadi mungkin dia dah kahwin? Habis kenapa dia buat gini? Mungkin dia tak rasa kepuasan atau gembira dalam perhubungan dengan isteri atau girlfriendnya. Dia tak boleh kacau perempuan ni semua kat shopping mall. Nowhere in public. So, dia buat online, dia rasa selamat. A sense of anonymity.
Okay, so dia ada hubungan seks dengan gadis-gadis ni semua. Tapi asal nak bunuh? Okey. Teori aku macam gini. Dia paksa budak-budak ni semua. Ataupun apa tahu, dia kasih pil mabuk. Bila hati, no way. Lepas tu dia buat apa tahu, dia videotape budak-budak ni semua. Kan, threaten, keluarkan kat internet. Jadi budak-budak tu no choice kan. Lepas dia have sex dengan budak-budak ni semua, masih lagi tak satisfied nafsu dia, apa dia buat? Dia bunuh. Make sense? Dan dia buat macam gadis-gadis ni, as if diorang membunuh diri. Kerana mudah dipercayai yang gadis ni semua tak tahan dimalukan. Tapi kalau korang tengok mangsa-mangsa ni semua kan, semua ada same problem. Family problem, personal problem. Lepas tu, chat kat internet. Tak cakap dengan mak bapak diorang. The most important thing, mak bapak harus dengar apa diorangnya problem. Kalau tak dengar ni jadinya chat dekat internet, lepas tu jadi mangsa. Korang ingat bunuh diri can solve the problem? Hello? Inspektor Roslan sini. Okay, thanks. Guess what? Lagi satu kes kat Jurong. Sana. Hello, polis? Okey. Kejap lagi aku sampai. Okey. Bos? Inspektor Roslan CID. Ya, saya. Tadi yang call kan? Ya, saya. Mana dia? Yang baju grill. Masa tu? Yang baju grill. Baju grill eh? Saya. Confirm eh? Confirm. Okay, best. Jap. Yudin, apa kau buat sini? Mak dia dah jalan. Apa? Siapa yang dah jalan? Peminat inspektor. Saya tak pasti kalau dia yang langgar inspektor semalam, tapi bro, pinjam pen dengan paper. Dia cepat sikit, Dil. Ni nombor plate dia. Tadi bila saya jalan sini, dia tengah perhatikan inspektor. Kau nampak muka dia? Tak, dia pakai hoodie. Pening lah kepala. Mana nak tangkap true love? Mana nak tangkap aku punya stalker? Anyway, you stay away from this.
Selamat petang. Inspektor Roslan, CID. Siapa nama awak? Saya Zaidi Muhammad. Ni saya kena tangkap ke? Kenapa? Rasa bersalah ke? Tak. Tak rasa apa-apa pun. Ya ke? Tengok website apa tu? Ni online news. Dalam berita luar negeri semua saya baca. Ya ke? Saya tengok boleh? Silakan lah. Tak sangka pula berita ada perempuan seksi macam ni. Sejak bila? Ni lah problem pakai komputer kat cyber cafe. Banyak pop-up semua keluar. Ni benda-benda semua mengarut ni dah keluar. Zaidi. Apa yang awak nak tengok, saya tak peduli. Saya nak tahu. Awak selalu masuk chat room tak? Kadang-kadang je. Kadang-kadang? Awak chat dengan budak-budak bawah rumah? Tu saya tak buat. Saya memang mengaku saya pergi tempat website macam ni, tapi kalau kacau budak-budak bawah umur ni semua, saya tak buat. Kalau tak percaya, boleh check history saya. Ya ke? Betul ke ni? Betul. Check. Betul Okey. Terima kasih. Dil, tunggu aku kat sana sekejap. Bos, macam mana ni bos? You confirm ke tadi you punya regular? Bukan dia ke? Bukan. Tapi tadi ada 2 orang yang pakai topi. Ya ke? Mungkin yang lagi satu tu suspek inspektor. Tapi dia dah balik. Berapa lama dia kat sini? 1 jam. 1 jam? Saya. Bos, last question. Selalu tau, kalau lepas kerja, hari Sabtu kan? Bos, ni Sabtu kan? Saya. Okay, tak apa bos. Thank you Okey. Adil. Aku tahu kau tak akan give up dan kau tak akan berhenti menyiasat kes ni. But let me warn you. Kawan tak kawan. Kalau kau langgar line polis, aku tetap tahan kau. Kau faham kan? Yeah, of course saya faham. Tak kerja ni hari? Taklah. Maybe I'll just hang around here for a while. Okay. Up to you. Inspector. I think you should check the plate number out. Saya punya info, saya pun ada CCTV footage kat sini. Saya nampak kereta True Love, tapi tak nampak plate number dia lah. Apa yang saya nampak, dalam kereta dia ada banyak mainan budak-budak. So obviously True Love ni ada anak. But I'm sure you're not surprised kan? Tak. Okay, aku boleh office dulu. Hello Lisa. Hey, I got new info about my stalker. Sampai office nanti aku kasih. Can you wait for me? Alright. Silakan masuk, Inspektor. Boleh duduk tak? Saya nak berdiri. Termasuk Fauzia kan? Ada 3 lagi kes bunuh diri. Tapi kita tengah siasat kes pemburu seks kat internet ni. Maina, boleh tolong aku? Ya. Boleh buat toxicology test on Fauzia tak? Okey, tapi actually saya dah pesan dengan tim pun untuk buat tu. Good. You know what? Aku have a very strong feeling yang dorang ni mati pasal bukan bunuh diri, tapi kena bunuh. Because the crime scene is too clean. It's very unusual. And lagi satu, aku tak rasa dorang have sex dengan rela hati. Tapi kita masih lagi menyiasat lah. Okey, you kerja tapi kena ingat diri sendiri. Nanti saya pas nombor telefon Dr. Chong, okey? Siapa Dr. Chong?
a good physiotherapist. Tak payahlah, sikit aja. Besok baiklah. Inspektor kena jaga diri tau. Hati-hati. Nanti kalau tidak, kita punya dinner date tak jadi-jadi tau. Besok baiklah. Kini terasa kian perih. Tindasan ancaman berlaku di sana dan sini. Tiada terasa aman damainya hidup ini. Di manakah keadilan yang harus dipatuhi? Ni alamat dia? Yes. Hai, tumpang tanya. Ismail Yazid mana? Sana. Encik Ismail Yazid? Ya. Saya Sarjan Saleh. Ni Korporal Lisa. CID. CID? Cik tahu siapa pemilik kereta SFX 2209V? Ya. Mana kereta tu? Ada. Ini apa pasal ni? Semalam cik ada bawa kereta tu pergi mana-mana? Ke mana? Tak ke mana? Ada kemalangan ke? Siapa yang bawa kereta tu semalam? Basha. Mana dia? Tu dia. Mana dia? Basha! Dia dah cabut lari dah. Apa kaitan Encik Ismail dengan Encik Basha? Dia pekerja saya. Saya tak tahu apa-apa pasal dia. Yang saya tahu, dia tu mekanik yang bagus. Ada alamat dia? Ada, sekejap saya ambil. Siapa si Basha ni? Lompat bank. Tak tahu pula dia dah keluar. Dulu saya yang tangkap dia. Bro, sorry. Tumpang tanya, ada USB kabel? Tak ada lah. Kau cuba tanya kaunter lah. Oh, ya. Okey. Sorry. Thanks, Basha Haris? Buka pintu, CID.
Basharis! Basharis! Dia tak ada kat rumah tu. Dia jarang balik. Awak kenal Basharis? Kenal. Mak bapak dia meninggal bila dia kat dalam penjara. Awak tahu pasal dia masuk penjara? Tahu. Satu tingkat tahu. Kesian mak bapak dia. Kenapa? Bila dia dilepaskan? Awal bulan ni. Terima kasih. Sama. Macam mana ni, Yu? Tak tahu lah. I guess kita kena tunggu dia muncul lah. I rasa dia tak akan balik sini. Amir Iqbal Saifuddin, a.k.a. True Love. Saleh, kau confirm apa ni dia? Sir, duduk kat tempat sama. Kat corner. Berita cab pun sama. Okey. Cik Iqbal. Kenapa kena tahan ni? Ha? Ustaz. So tiba-tiba nervous ni? Tak, aku cuma tanya je pasal aku kena tahan ni. Apa pasal ni? Relax. Kita cuma nak tanya je, tu aja. Nervous apa? Tanya lah. Okey. Ini gambar Cik Iqbal ke? Tak. No. Jap. Ni aku kena soal jawab ni pasal aku pakai topi. Tak. Siapa cakap macam tu? Inspector. I'm not a kucing kurap tau. I'm a manager at Realty. I have no criminal record. Tak ada rekod jenayah. Saman parking pun aku tak pernah kena. Good. Tahniah. So, obedient citizen. Cik Iqbal, tapi boleh explainkan satu ni tak? Kenapa kalau Cik Iqbal buat kerja mesti kat internet cafe? Cik Iqbal kata tadi manager kan? Manager mesti ada office kan? Asal tak buat kat office ke, kat rumah ke? Asal nak kena pergi internet cafe? Logik. Okey, logik. Pasal aku nak privacy. Kat office aku busy. Kejap-kejap ada appointment, kejap-kejap ada meeting. Kalau kat rumah, macam mana aku nak bekerja? Takkan tak faham? Tak, aku tak faham. Boleh explain lagi tak? Okey. Kalau kat rumah, aku sibuk layan anak. Sibuk layan isteri. Dah kahwin? Berapa anak Cik Iqbal? 2. Dua-dua lelaki. Zain Aris, 5 tahun, 3 tahun. Dia lagi satu on the way. Isteri aku tengah pregnant 4 bulan sekarang. Ada lagi? Tak ada, okey? Aku dah kasih kau tahu semua cerita pasal aku. Now, can you please explain? Kau boleh terangkan tak? Apasal aku nak bawa kat sini? Kena soal jawab sampai macam ni? Cik Iqbal, relax lah. Tak payah nak tinggi-tinggi suara macam ni. Boleh? Relax. Just cool down. Buat yang perlu semua. Kita cuma nak siasat siapa pemburu seks. Tu je. What? So I'm the suspect? Pemburu seks? Aku pemburu? Let me tell you buat apa aku nak buat benda-benda macam tu? Aku ada kerja aku bagus. Aku ada anak bini, aku ada keluarga, weh. I'm a family man. Okey. Tapi apa yang Cik Iqbal dah ceritakan tu fit dengan profil pemburu seks yang kita cari sekarang. So? Apa lah? Ya. Okey, bye. Kau, true love. Tadi korang semua tengok interview Iqbal? Tengok. Dia gelisah, kuat berpeluh, asyik menelan Ailio. He's lying. Ailio? Yep. Bila kita bohong, adrenalin kita menambah. Ni menyebabkan Ailio kita naik, jadi dia terpaksa telan Ailio dia. Ni baca kat magazine kat dentist ke? Ya, majalah wanita.
Artikel dia lelaki yang suka menipu. Kita perlu bukti. Salih, kau ada gambar Iqbal kan? Aku nak kau balik kat rumah Fauzia. Tanya jiran-jiran dia, ada nampak Iqbal tak? Lepas tu pergi balik rumah Rafida dengan rumah Atira. Interview jiran-jiran diorang. Tengok diorang tahu tak apa diorang buat sebelum diorang bunuh diri. Okey, ni. Last. Pergi kat kerja Iqbal. Interview staff dia. Boleh? Yes, sir. Yes, sir. Julia. Sekarang dia tahu dia suspek kan? Kau agak dia akan berhenti. Susah. Dia dah syok tu. Syok? Dah nak balik? Ya, balik lah. Sorry, just one thing from you. Toxicology test dah siap? Ni baru nak kasih. Flu, macam mana cakap? Flunitrazepam atau dikenali sebagai Rofinol. Okay, di Amerika, it's known as a date drug. You know what's a date drug? Date. Okay. People go on a date, okay. Dan ianya bentuk pil ni tak ada rasa atau tak ada bau. Susah nak dikesan sebab concentrationnya low. Dan nombor dua, senang diserap dalam badan. Mangsa akan rasa ngantuk, pening kepala dan kemudian tak sedar diri. Drug ni senang dapat tak? Boleh kalau ada surat doktor. Ni untuk ubat sakit apa ni? Masalah tidur. I wonder. So you're gonna stand here and talk. Saya nak balik. Okay. You want to leave? Sure. Why not? Okay. Tadi saya ikut Iqbal. Dia daripada office, terus dia balik rumah. Lepas tu dia tak keluar-keluar. Jel, kau dah ready untuk cerita? Aku tahu semua kes tu penting. Tapi dengan kes yang satu ni, aku tengok kau macam lain tu. Emosional sekali. Tak pernah aku nampak kau marah, kau jadi marah. Sanggup tunggu dalam internet cafe berjam-jam. Ikut Iqbal sampai rumah sekali. Kenapa, Dad? Okey, fine. Kalau kau tak nak cerita, tak apa. Aku faham. Inspektor tahu kan adik saya? Selina. Selalu dekat institut mental. Inspektor nampak tak keadaan dia? Ya. Saya tak ada bukti. Tapi saya tahu Iqbal tu pemburu seks internet. Adik, sorry ya kalau aku tanya soalan ni. Kenapa kau tak nak tunjukkan gambar Iqbal pada Selina? Kan senang. Sebab saya tahu, kalau betul Iqbal tu pemburu seks internet, keadaan Selina akan lebih teruk lagi. Dan saya tak sanggup. Saya tak sanggup nak ambil risiko tu. Encik Fauzia tak nampak Iqbal. Mak Rafida cakap Rafida pergi kat Mekasa Tower, Jurong East Avenue 1. Dan Rafida minta dia tak boleh keluar kalau tak bilang mak dia mana dia pergi. Oh, and pekerja Iqbal pun cakap yang dia tu bos yang baik dan rajin. Tapi dia jarang serve the internet kat office lah. Sekarang macam mana kita tertangkap dia ni? Can forget about internet cafe. Lisa, kau boleh buka akaun tak kat internet? Tengok. True Love 76 respon ke tak? Okay? Okay. Just try.
Moshin. Saya Sasha. Sasha. Lawanya. Nice dress. This is for you, Kiki Pai. Thank you. Sasha, abang harap Sasha tak kisah. Kita jumpa sini. Jumpa kat kafe leceh sikit lah. Sini kan selesa. Alah, tak apalah. Mak bapak Sasha pun tak ambil berat. Pasal Sasha. Mana cakap mak bapak tak ambil berat? Abang ambil berat. Abang yang ada. See, sparkling Sasha your favourite kan? Thank you. I remember. Abang tuangkan dulu Sasha duduk dulu. Okey. Thank you, bang. Abang care sangat pasal Sasha kan? Of course I care about you, Sasha. Sasha, kalau ada masalah, ada problem, Sasha boleh share dengan abang tau. Kongsi dengan abang, luahkan perasaan Sasha kat abang, jadi abang tahu. Abang boleh tolong Sasha selesaikan masalah Sasha. Yang penting, Sasha, you must trust me. Okay? Percaya kat abang. Nah, minumlah. Thank you. So, Sasha, kalau kat rumah, mak bapak tak ada, business trip ke, luar Singapura ke, Sasha suka buat apa? Semua yang dilarang Sasha nak buat. Mak bapak Sasha tegas, semua tak boleh. Sasha punya abang, NS kan? Betul tak? Sasha? Sasha penting ni. Sarjan, naik kami. Kau akan ditahan kerana cuba merosot budak bawah umur. Corporal Noaini, are you okay? Yes. Thank you. Good job. Thank you. Ini semua korang punya trap kan? Ha? This is entrapment. Aku tak pernah buat benda macam gini. This is my first time. Pertama kali. Apa Iqbal? Cakap lagi. Pertama kali. Pertama kali? Aku tak mau cakap apa-apa. I don't want to say anything. I need my lawyer now. Aku nak peguam aku sekarang. Okay, fine. Kau tak cakap apa-apa kan? Tak apa. Tapi kita dah jumpa benda-benda dalam ofis dan kereta kau. Isa cakap kat dia. Kita dah periksa kereta kau. Okey? Dan kita jumpa pil yang dikenal pasti Revenol. Yang sama dengan result otopsi mayat Fauzia. Dan kat ofis kau, kita jumpa external hard disk yang ada video Lucha dan gambar-gambar Atira, Rafida dan Fauzia bila mereka tak sedar diri. Iqbal! Ini bukan pertama kali. Kau dah bunuh budak-budak tu, lepas tu kau buat seolah-olah diorang bunuh diri diorang sendiri. Kau akan didakwa merogol dan membunuh. Dan kau akan dimasukkan dalam penjara. Sir, kita ada jumpa satu thumb drive ni dekat laptop bag Iqbal. Okey, masukkan. Ada lagi satu perempuan involved. Nak abang cerita lagi satu? Yang ni pula pasal dekat London. Tak ada nama sir, cuma Sweet Baby. Okay, kita simpan evidence ni untuk kes pemburu seks.
Dil, macam kau? Okey ke? Very good. Saya dah baca news. So it's him? Yes. And we have a very strong proof. Sebaik kau menyamar sebagai kutipai kat chat room. Dah macam-macam nama saya pakai. Finally, dia makan juga umpan tu. Dia yang buat Selina. Yes, we know. Selina punya username Sweet Baby. And kita ada thumb drive video dia. So you don't have to worry anymore. Okay? Thank you, Inspector. No worries. Dia, aku balik dulu lah. Penat sangat. Okay? Apa-apa kau? Alright. Hello. Hai. Masuklah. Jemputlah duduk. Ni rumah siapa? Mak Su. Ya. Ni I kenalkan you dengan owner rumah ni. Mak Su ni Julia. Oh, girlfriend tahu ke pula. Selina, sini. Mari kenal dengan girlfriend abang ni. Hello. Hello. How are you? Good. So, macam bau angin Alamak, ikan goreng. Alah. Selina pun tolong masak? Tolong aja. Boleh saya tolong? Boleh? Jom. Wah, bestnya orang perempuan masak, orang lelaki boleh relax tengok TV. Apa relax-relax? Tu meja makan tu pergi kemas. Alah. Dah tak ada. Lepas tu dengan segala hormatnya kemas dapur ni, orang perempuan pula nak relax, okey? Baru ingat nak relax. Aduh.